Tapi hari ini kita nak bagi faham bahawa rawatan di dalam Islam, apa sahaja rawatan, selagi dia rujukan pertama kita Al-Quranul Karim. Baik, macam kita sekarang lah, kita sekarang berada yang pertama dulu kita bila jadi saja COVID, 18 Mac bermula PKP. Lepas tu, tak lama kemudian nampak ketara sikit, ada zon merah, dia jadi PKPD. Ya, diperhebat. Kemudian tak lama lepas tu dia naik lagi ya PKP PKP, PKP dan macam-macam sekarang PKPP pemulihan pula. Maka ya daripada yang tu maka kita disuruh pada awal ingat tak ustaz-ustaz menyebut dalam TV disebut bahawa ini uh, penyakit yang macam ni pertama sekali Usaha dia adalah untuk menghindari penyakit. Suatu so, bila datangnya musim uh, apa fenomena Covid-19 ini, saya suka menyarankan daripada awal dulu pada awal-awal PKP dulu dah bagi tahu bahawa yang boleh membebaskan kita daripada jangkitan pertama sekali hak mutlak Allah Taala. So apa kita perlu buat tiap-tiap hari? Tiap-tiap hari waktu subuh sekali waktu asar sekali. Sebab apa? Sebab Nabi SAW menyebut, ya, apabila seseorang dia membaca Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa sami'ul al alim tiga kali waktu pagi maka dia akan diselamatkan sampai waktu petang baca pula <coughs> tiga kali waktu petang maka diselamatkan sehingga waktu pagi ya dia selamat dia di, dipelihara kedudukan kehidupan dia bismillahilladzi la yadurru asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiul alim saya Alhamdulillah semenjak PKP yang pertama sampailah hari ini setiap kali salat subuh selepas salat tu saya akan baca bersama dengan ahli keluarga salat jemaah sama juga dengan salat uh, salat asar baca secara berjamaah mendidik ahli keluarga terus beramal dengan itu kita juga disarankan untuk mengelak daripada jangkitan-jangkitan ni selain daripada bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samil alim bila kita nak keluar daripada rumah mungkin nak pergi pasar raya mungkin nak buat apa-apa jangan lupa bismillah tawakkal tu ala Allah la haula wala quwwata illa billah duduk saja-saja tambah lagi Ya baca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Bacaan banyak bacaan Nabi aja a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Ha, Allah pelihara kita siang dan malam dan sebagainya. Jadi cerita pertama bagi memahami rawatan Islam, Islam menganjurkan prevention better than cure ya mencegah lebih baik daripada mengubat Islam menganjurkan sedemikian sebab tu Islam menganjurkan kita mandi bagi bersih makan makanan seperti sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam eh bulan Ramadan Nabi berbuka dengan kurma kita dengan daging dan ayam kurma memang tak dahsyat lagi tu Ya, begitulah apa yang sepatutnya Uh, apa yang kita ambil pada setiap hari itu. Baik, bersandarkan selepas al-Quran, maka ulama-ulama perubatan akan mengkaji kitab-kitab hadis yang dikumpulkan oleh ulama-ulama hadis ya, ulama-ulama hadis. Baik. Baik, sini ada soalan daripada Azizah Ahmad. Ustaz, apa khasiat mandi air yang dicampur dengan limau nipis yang dibaca ayat-ayat al-Quran? Baik. Pertama, mandi yang disuruhkan disuruh dalam agama adalah mandi dengan tujuan membersihkan diri ya dengan tujuan membersihkan diri sama ada awak nak pakai limau nak pakai lemon nak pakai sabun lak ke atau sabun apa ke terpulang asal mandi untuk niat membersihkan diri Kalaulah mandi dengan limau itu memboleh membersihkan diri, maka mandilah tak ada masalah. Tetapi bila mandi limau dengan bacaan-bacaan tertentu serta meyakini kepercayaan-kepercayaan tertentu, maka hukumnya khurafat dan boleh jatuh syirik ya ingat ya bila man, sebab limau dan air tak perlukan bacaan al-Quran ini salah ni ya apabila kita ambil limau kita letak air dan kita baca ayat Quran pada limau dan pada air tersebut tak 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 ya eh, limau dan air tak perlukan bacaan al-Quran al-Quran ni Allah Taala kata dalam Quran hudal linnas Yeah, iaitu apabila kami turunkan Al-Quran Dia petunjuk kepada manusia Jadi yang perlu baca Al-Quran adalah manusia Yang perlu faham Al-Quran adalah manusia Bukan limau nipis tu Tapi kalau nak pakai untuk cuci daki, cuci apa semua Itu tak ada masalah apa-apa Jangan ada kepercayaan tertentu Yang boleh jatuh kepada uh, Apa nama? Khurafat dan sebagainya Baik kita rujuk dalam beberapa kitab dalam sahihnya Imam Al-Bukhari dalam sahih Bukhari Imam Bukhari menulis dua kitab yang pertama kitab Al-Marda atau Al-Marda iaitu kitab penyakit yang kedua kitab At-Tibb ya At-Tibb kitab merawat penyakit atau perubatan Imam Al-Bukhari buat satu kitab dan sahih Bukhari dalam sahih Bukhari itu, ada khas dia punya pengajian tentang penyakit dan ada khas tentang pengajian tentang perubatan. Hmm? Imam Bukhari ni semua orang tahu Muhammad Ismail bin Ismail Al Bukhari Muhammad Ismail Ibn Al Bukhari ni dia ni di antara orang yang terhebat dalam ilmu hadis ya yeah? ilmu hadis dalam sahih Bukhari. Imam Muslim dalam sahihnya menulis kitab Salam, kitab selamat kitab sejahtera, kitab kesihatan yang menyebut di dalam itu lebih kurang 17 bab berkaitan dengan penyembuhan, berkaitan dengan perubatan. Eh, kalau buka dalam kitab Sahih Muslim, kita akan jumpa ada 17 bab cerita tentang perubatan. Jadi, sebenarnya Islam tak kurang dalam hal perubatan ni. Kalau bab Imam Al-Bukhari dah tulis, eh, Imam Muslim dah tulis, masalahnya adalah di rumah kita tak ada kitab Sahih Bukhari, tak ada kitab Sahih Muslim. Jadi, sebab tu kita tak tahu. Eh, baik. Yang ketiga. Imam at-Tirmizi dalam sunannya Sunan Tirmizi menulis kitab tentang perubatan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang mencakupi 25 bab eh, berkaitan dengan pelbagai jenis penyakit tak kurang 25 bab Al-Bukhari tulis kemudian Imam Muslim tulis Tirmizi tulis dan sebagainya Alhamdulillah eh, banyaknya Uh, ilmu ya yeah, kita boleh baca dalam kitab tersebut dan kita sebenarnya tak payah duk minta tolong ke orang dan sebagainya ya yeah, minta tolong merata-rata tu itu uh, sebenarnya tak bagus uh, sehingga kita ni mengharapkan ustaz-ustaz jampi tu, mengharapkan orang tu jampi orang ni jampi dan sebagainya uh, dan akhirnya orang-orang yang disuruh menjampi tu mereka mengambil jalan uh, apa memperdagangkan Uh, perubatan mereka sehingga meletakkan harga yang pelik-pelik. Okey, Fatimah Ahmad ada Nuraidi Muhammad Isa Assalamualaikum Parik Bunta Waalaikumsalam Sabiha Syiha ada uh, Siti Nuraya Assalamualaikum Ustaz ada tak zikir-zikir atau ayat Quran yang boleh diamalkan boleh merawat penyakit sakit pinggang atau sleep disc dan uh, untuk Siti Nora, uh, Norahaya uh, dan juga teman-teman LKPI sama dengan Ahli Qariah Masjid Al-Mu'minun USJ2 Sebenarnya tidak ada satu rawatan khusus tentang sakit pinggang, tak ada dalam dalam hadis setelah kita kaji dalam hadis tidak ada rawatan khusus tidak ada rawatan khusus tentang sleep dish ya yeah? tak ada rawatan khusus tetapi banyak ayat-ayat Al-Quran dan juga hadis Nabi yang disuruh kita beramal dengannya. Yang pertama, bila sakit pinggang, kenalah jumpa doktor. Bila ada sleep disc, kena jumpa doktor. Di samping itu, buatlah cara, cara rawatan doa. Tangan kanan kita ini, ya uh, sangat mudah, ya sangat mudah sentuh di tempat yang sakit sentuh jika mampulah kalau yang di belakang tu mungkin tak mampu suruh so, orang lain bacakan tangan kanan kita tapak tangan tu sentuh di tempat yang sakit baca surah al-fatihah satu ini ini perbuatan nabi lah ini perbuatan nabi kemudian baca doa a'udzu bi'izzatillahi wa min syarri ma ajidu wa uhadiru أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر ulang sebanyak 7 kali Ya, eh, ulang sebanyak tujuh kali. Nabi SAW kata penyakit ini akan disembuhkan. Sama ada sembuh itu sembuh betul penyakit itu ataupun penyakit itu memberi kesembuhan hati kita, kita reda dan kita tidak merungut dengan Allah Ta'ala kerana kita meyakini bahawa sakit yang Allah bagi itu sebagai pengampunan dosa. Ya. Yeah? Jadi kalau ada orang kata ada sakit pinggang ada baca ayat Quran khusus, tak ada dalam hadis Nabi, tak ada dalam bab-bab rawatan. Tetapi banyak hadis-hadis menunjukkan rawatan secara umum boleh guna ayat macam-macam kita boleh guna. Azhibil ba'sa rabban nas, wasfi anta shafi, la shifaan illa shifaa'uka shifaa'an la yughadiru saqama. Boleh. Ya, yeah? boleh cek dalam kitab-kitab uh, hadis yang kita baca tadi tu. Baik. Uh,